Yang ni galik kita daerah kubur ni hak galiknya tidak raya terah, tidak raya ni. Karena gapo tu boleh daerah situ tu? Karena luar kerja. Apa raya ni tu pun jangan kita besar sangat. Karena raya ni tu bukan sabit dalam Islam, raya hak kita pakat. Raya ni tu raya hak buat kita pakat. Karena raya dalam Islam ni Idul Adha, Idul Fitri. Idul Fitri sehari raya dalam Islam. Idul Adha 4 hari. Jadi dalam setahun ni raya dalam Islam 5 hari saja. Tak masuk raya ni. Kalau itu raya ni tu hak kita pakat. Hanya pakat letak daerah kubur, nyepakat situ semaya tersebah, tak ada gapo lah. Molek lah. Tapi bagi orang hak kata tak leh tu duduk dia sudahlah. Ayat ada juga. Kita ambil mana semaya tersebah situ tu. Kita ambil mana buat raya ni tu. Hadut dia. Tapi hak balik buat ni kita kita suka kata bukan raya. Hak kita pakat je. Hawa poson ni hari pula pakat buat tupak ni kata raya pula. Ya kita situ. Tak ada salah. Lepas tu nyepakat pula awal luar tu zairah kubur pula. Doh raya ni tu. Zairah kubur ni dalam hadis dia ada tiga. Satu ziarah kubur tu tuzakira lil maut, nawi ingat ke mati. Yang kedua tuzakira lil akhirah, nawi kita ingat ke akhirat. Yang ketiga nawi kita zuhuk dengan dunia. Tak siwi tomok sangat dunia. Kalau kita ngaji dalam hadis, tiga saja disuruh ke ziarah kubur tu kerana ada tiga maksud. Satu nawi kita ingat ke akhirat. Yang kedua nawi ingat ke mati. Yang ketiga, nak pergi kita tupu sikit dunia, tak sebi tomok ke dunia. Kali itu nak pergi cara mana tu? Fazuruha fa'innaha tuzakira lilmu. Nak pergi zairah kubur tu, hak molek ni saya royak hak molek. Hak molek ke? Kita pergi puak jatah semua, wak halkah di kubur. Kita baca keluar Allah, kita berzikir. Hadiah pahala kepada ahli kubur. Orang betina? Orang betina sawak pergi. Sebab apa? Kalau pergi orang betina, mata jadi liar sahabat kita. Mata tu ime polia, mata tu kotik polia, mata tu bila polia, robana, robana, itah belah-belah. Tak itu kan? Pas kalau daerah kubur baik tu tu, mari kedok hak tiga saat ni. Asal mula Nabi suruh daerah kubur tu nak wik ingat ke akhirat, nak wik ingat ke mati, dan nak pergi tupur dengan dunia. Tapi kita pergi belakang. Alhamdulillah pergi, Cik Minoh pergi, Cik Bidoh pergi. Pas kalau pergi saja tak apa pula. Buat gula telur pergi, buat gula daging pergi. Lepas tu hijab ada gedak di kubur? Tak ada. Ha, tu ime tu, Allah majak asawa, jak asawa, itah pada bidah tak sikit. Ha. Jadi tak ada kosong juga tu ime. Lepas tu kalau pergi makan tu pula, kalau hidup tu ime tu, Allah, tak siapa nak jengah. Hidup, hak tak ada lebih-lebih tu, dua tiga mata. Lepas tu kelik lepas daerah kubur tu, kelahi pula. Mung buat pergi daging, mung buat pergi cok kelek, buat kelik daging. Ha. Duk cok sama demo. Sebab kita buat, tak belajar. Hak moleknya, ni, hak saya buat ni, hak saya royak demo ni, hak saya buat. Lepas raya terah tu, saya ajak orang masjid semua lepas semaya tu, pergi likung di kubur. Al-Fatihah, Al-Zairah, apa ni baca, Al-Fatihah, baca ke Allah, aduh baca Yasin, apa berdoa, berdoa. Haa, klik. Anak makan? Klik angkat rumah. Haa, tu. Lepas tu kalau orang tino dia nak zairah juga, orang jatuh boleh zairah, orang tino tak boleh zairah, dia cari masalah lain. Orang perempuan pergi masalah lain. Sebab ke apa? Boleh saya buat gitu? Kerana ziarah kubur ni sunat. Ziarah kubur sunat. Kita tidak bergaul dengan orang perempuan tak ada batas tu haram. Tengok urat mung, tengok urat aku. Tengok-tengok orang betina pula. Ha. Nampak betih, nampak kaki. Pakai kain sepik-sepik, pakai sepik lah. Ha. Apa tu? Ha ni sunat. Ha tu haram. Ah, kaedah iza jatama al halal. Ziarah kubur tu halal. Wal haro. Gido bergaul tino jatah tak ada batas tu orang jadi nabi tak jadi nabi tu tengok orang mu tengok
ghullibal hara di menih oleh haram. Ah tu tu ini kena pakai belajar pula. Jangan lupa. Ayo, Pak. Ini ada di depan.